Assalamualaikum, selamat pagi guys. Okey, dah lama kita tak bersiaran. Dah lama dah kita tak bersiaran. Hari ni kita bersiaran. Okey, kita tak tahu apa hasil. Sekarang kita berada depan padang padang. Ni nama dia padang. So, dia betul-betul berdepan dengan Westport. Ya, kita boleh adik-adik. Okay guys, sekarang kita baru sampai, baru pancing. Asal pancing dulu, kita tengok buah hasil hari ni. Haa, tu dia guys. Ya Allah, sepupu kurau ni guys. Haa, nampak guys? Sepupu kurau lah guys. Tengok muka dia guys. Wah, hilang dia punya mampu guys. Nampak sepupu kurau lah, nampak tu dia punya rambu-rambu. Pindah. Dia dah macam tadi. Alright. Ini dia guys. Muka sikit bang. Alright guys. Puji kita guys. Sudah again. Negara dalam 1 kilo lebih sikit lah. Alright guys. Terbaik. Trik kali ni guys. Bang, pandang sikit bang. Senyum sikit bang.